سيارة موجود. هب هب. طماطة. طماطة. هذا صندوق. هذا صندوق كويس كرتون. لا أنا هو بطاطس. طماطم. هذا بطاطس دي هذا كرتون. جديد هذا. هذا كم هذا كيلو؟ كيلو 500. 500. 500. خمسة كنا نسوي سورة هذا مورا مورا. هذا مورا تنجيلا تا سورة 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 سورة. ما شاء الله خلاص هذا مستر. ما شاء الله. هذا مية مية. مانجا جيبوا واحد تاني شكل. كاستونر مارو بتوس. مانجا gede gede. Melon, ما شاء الله. Melon ya teman melon yang gede gede. Melon, buah, mangga, ah, mabtu saya orang mabtu, itnin ya mi, berapa itnin? Hari ini itnin, cuma itnin, hari ini itnin, dah hein, jadi magadi, salim, sawa-sawa. Salim, oh Salim. Awal jad ismu Salim, dah ismu Salim. Ada. Nanti, halo. Siapa? Pun lu ada cari kerbat. Belanja. Salam. Saya orang kerbat. Kelas? Iya. Galam atau nak galam? Nasib hari. Iya, ni galam. Tadi kalau mau ada, aku tarik menjawab lagi. Tarik jawab lagi adalah. Menjawab lagi. Saya menjawab lagi. Inggris jawab lah Arabi. Inggris. Inggris kalau mau tis ada. Kalau Inggris si Tasar Tamania. Oh tu. Saya pernah tomatom kuih saya dah tomatom sebenarnya saya beli tadi kan. Ah Israel tomatom kuih. Mie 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 ya. Dahen boro bed. Tomatom kelas. Tomatom loga Jawa ayam tomat. Patatis patatis yang kentang. Kentang kan. Kentang yang patatis. Tomatom tomat. Eh, besi dia geri dia. Tomatom, tomat, hah? Patatis. Patatis. Kentang. Saya bisa itu kentang. Geri dia kentang. Patatis si kentang. Alas, dah yang lo saya patatis si kentang. Ya lah. Dah yang supaya bos supaya marah agak ajar Salim agak Abu Muhammad. Anak ya kulium bro, saya kulium. Saya salah menghina. Ada STC, macam tu entah macam STC ada, STC. Ada yang kalau bab menghina, bab menghina, menghina STC. Bab menghina siapa? Nak kalau tu menghina bab. Ada MC, dah nak beli lepas ini kita rich, ini masalah. Awak kiri ya, dah nak. MC, MC, balil dah. Nasta bani dan sams, main buat MC. MC mana beli juga MC. Ini nampak MC, ada Ria, ada Ria dah. Semua jawab. Ada gadget, ada gadget. Ada gadget. Ada gadget. Ah,
Ya. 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 Ya